Ta'ala di hadis al-Qudsi, hadis yang ke-17 malam ini, yaqul Allah Ta'ala, ya ibna Adam i'mal kama amartuka wantaha amma nahaytuka anhu aj'alka hayyan la tamutu abadan wa ana hayyun la amutu abadan wa idza qultu lisyai'i kun fayakun ya ibna Adam in kana qawluka malihan wa amaluka qadihan fa anta ra'isul munafiqin wa idza kana zahiruka malihan fa batinuka qadihan ila akhir hadis atau kama. Tentu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, betapa kasihnya Allah kepada kita sehingga saya kita ini tidak begitu menyadarinya. Betapa saja daripada kita mula hukum balik umur kita, banyak cukup umur kita sampai hari ini, kita telah melakukan dosa kepada Allah Ta'ala, tapi Allah masih menangguhkan balasan kepada kita. Hari demi hari sehingga umur kita sampai malam ini, dosa demi dosa, ya Allah masih lagi memberikan kita kesempatan untuk kita bertaubat kepada Allah Ta'ala. Maka terlihat kepada makhluk dosanya, kesalahan yang kita lakukan 1, 2 atau 3, tak sampai 4 mungkin dikenakan atau apa juga kesalahan dalam rumah kita. Maka sebab itu kepada Allah Ta'ala dosa yang kita lakukan ini masih Allah simpan, Allah tahukan, Allah tak hukum dengan segera. Itulah dengan bersyukur sebanyak-banyaknya untuk kita gunakan kesempatan ini. Pertama, atas umur yang ada untuk beriman kepada Allah. Kedua, umur yang ada untuk minta ampun kepada Allah. Ketiga, umur yang ada untuk memuji Rasulullah. Keempat, umur yang ada untuk beramal bakti kepada makhluk-makhluk Allah. Tuan-tuan, maka dalam hal demikian Allah beriman, wahai manusia, wahai sekalian manusia, berbuatlah sebagaimana yang aku suruh engkau. Allah Rabbi amal ma'ruf nahi munkar. Allah perintah kita, kata Allah, buatlah sebagaimana yang aku suruh dan berhentilah melakukan apa yang aku larang. Allah Rabbi, dan berhentilah melakukan apa yang aku larang, engkau melakukannya. Tuan-tuan, begitu Allah suruh kita segera bertaubat, segera bertaubat. Dalam banyak hadis disebut oleh Allah Ta'ala, hadis kursi, jangan ketepikan taubat, jangan tangguh-tangguh bertaubat. Itu dalam setiap hari, banyak kita beristighfar kepada Allah Ta'ala, banyak kita memohon taubat kepada Allah Ta'ala. Allah beri kita kesempatan demi kesempatan atas dosa yang kita buat hari itu, yang sebelum ini. Sebab itu Allah pesankan kita, wahai manusia, ya abna Adam, wahai manusia, berkhidmat dekat aku. Aku suka orang yang berkhidmat dekat aku, dan aku akan berkhidmat kepadanya. Sesungguhnya kamu tidak tahu dosa yang kamu buat pada aku pada masa yang lalu dan pada masa yang akan datang. Maka kata Allah, jangan lupa aku. Allah Rabbi, jangan lupa aku, kata Allah. Sesungguhnya aku boleh berbuat ikut kehendak aku boleh buat apa saja pada kamu. Maka itu wahai manusia, sembahlah aku, sembah aku. Sesungguhnya apa yang paling hina adalah engkau, dan Tuhan yang mulia adalah aku, kata Allah Ta'ala. Sebab itu Allah sebut, sesungguhnya pemimpin yang paling baik ialah aku, dan sejahat-jahat hamba, sejahat-jahat makhluk adalah kamu. Allah. Kenapa? Bila mana Allah beri kepada kita kemuliaan demi kemuliaan, kita ingin melepaskan kemuliaan yang Allah beri kepada kita. Yang Allah larang kita nak buat, yang Allah suruh kita tak membuat, dan kita reka pada yang Allah tak suruh. Maka kata Allah Ta'ala, jika aku suruh apa yang aku suruh engkau buat dan tinggal apa yang aku larang, aku jadikan engkau hidup selama-lamanya. Allah Rabbi, apa makna hidup selama-lamanya? Allah Subhanahu. Maknanya Tuhan, surah At-Tin, falahu ajrun ghairun mamnun. Bagi mereka ini ganjaran pahala yang berganda-ganda, yang tak putus-putus. Walau mereka mati, tetapi seseorang jangan
dia tak buat amal itu ada sebab kesehatannya, uzurnya. Kalau dia tiada pun dia dikira oleh Allah atas amal hidupnya dunia dulu, macam dia hidup selama-lamanya. Sebab Allah kasih kepada dia. Karena aku tetap hidup abadi. Ada makna yang kedua ni, bila Allah bagi kita hidup ini, maknanya Allah tak akan azab kita. Pada makna yang kedua, kita akan hidup dengan keadaan dimulia oleh Allah, diberi layanan yang sangat baik. Umpama bila kita katakan orang yang dapat sakit, dapat azab, aku ni hidup semacam mati saja. Kita kata macam tu. Aku ni hidup semacam mati je. Nama aku hidup, tapi macam orang yang dah mati. Ni ada macam tak ada ya. Contoh orang kata macam tu. Ada macam tak ada. Umpama macam menanggung biaya yang hidup. Macam tu. Maksud ada yang umpama tak ada. Sebab apa? Sebab hina. Tapi orang yang Allah muliakan, maka ini dihidupkan oleh Allah Taala. Allah beri kemuliaan, Allah beri kebaikan. Seseorang macam dia hidup selama-lamanya. Macam mana kata kita kamu bekerja dunia, macam kamu hidup selama-lamanya. Dan kamu beramal akhirat, seolah-olah kamu akan hidup esok hari. Apa maknanya? Kita beramal akhirat, kita rasa kita akan hidup esok hari kerana beramal dengan bulan ini kita masih belum puas. Kita nak buat amal lagi, nak buat amal lagi esok hari. Macam para sahabat, para soleh tabi'in, bila mereka dapat bangun malam bertahajud, mereka segera beramal. Dan bila datangnya waktu siang, hilangnya malam, mereka sedih sebab tak dapat nak beramal lagi. Kerana apa? Kerana masih belum puas. Seperti Amir bin Qais radhiyallahu anhu, ketika hampir meninggal dunia, dia menangis, ditanya kepadanya, "Wahai Amir bin Qais, kenapa kau tak menangis? Kamu tanya apa? Aku menangis bukan sebab aku takut mati, bukan sebab aku tak tinggalkan dunia yang aku sayangi, bukan. Tapi aku menangis kerana lepas ni aku tak dapat lagi nak puasa di siang hari. Dan aku menangis kerana lepas ni aku tak dapat lagi lah untuk bangun tahajud malam." Allah Rabbi. Itu mereka yang cinta dengan Allah, beribadat kepada Allah, bersungguh-sungguh kepada Allah. Kalau ingin hidup selama-lamanya untuk beramal. Dan kalau dia mati pun Allah Ta'ala akan kira kepadanya atas kemuliaannya, seolah macam dia hidup lagi. Allah Rabbi. Itu tuan-tuan. Kena jadi ahli ibadat. Maka ahli ibadat ini berkata, sesungguhnya tiada dianggap seseorang itu ahli ibadat walaupun masih buat banyak amal-amal kebaikan, sekiranya dia tidak dapat bangun solat malam dan berpuasa di siang hari. Karena sesungguhnya ahli ibadat ini, solat malam dan berpuasa di siang hari itu adalah pakaian bagi mereka, tuan-tuan. Itu kita kena berusaha. Dan apabila aku mengatakan kepada sesuatu, jadikanlah engkau pun pun, maka jadilah ya Allah Rabbi. Jika Allah berkehendak kepada kita, itu Allah muliakan kita, Allah boleh lakukan. Namun kita kena doa, ya Allah, pilihlah aku, ya Allah, untuk aku jadi hamba-Mu yang mulia, hamba-Mu yang mulia, ya Allah. Selamatkan aku daripada kemaksiatan. Doa kepada Allah. Tapi tuan-tuan, pada perkara yang kedua ini cukup menakutkan kita, bimbang. Apa kata Allah Ta'ala? Allah beri kita peringatan, ajaran. Ya ada orang manusia, jika perkataanmu elok dan perbuatanmu buruk, maka engkau adalah ketua orang-orang Nabi. Allah Nabi cakap elok di perbuatan buruk. Dalam kitab Mukasyaful Qulub karangan Imam Al-Ghazali dikupaskan, diuraikan bagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditanya kepada sahabat kepada baginda tentang ciri-ciri orang mukmin dan orang-orang munafik. Ya Rasulullah SAW, sesungguhnya orang-orang mukmin ini gemar kepada solat dan berpuasa. Manakala orang-orang munafik mereka gemar kepada makan dan minum seperti binatang. Mana satu bunyi? Orang-orang munafik gemar kepada makan dan minum seperti binatang, dan mereka suka meninggalkan ibadat
jaga makan tu, jaga jangan berdoa, jangan berdoa sebelum makan, tuan-tuan. Dan orang-orang munafik ini dia bermalas-malas dalam beribadat dan sholat, ibadat masuk zikir, selawat, Quran, berpuasa, beribadat, ibadat dan sholat. Sholat, Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Innani ana Allah, sesungguhnya aku adalah Allah. Innani ana Allah, la ilaha illa ana, tidak Tuhan yang sembah melainkan aku. Fa'budni, sembahlah aku. Wastini sholat dan zikri, dan jadikan sholat untuk mengingati aku. Dalam zikir tidak ada rukuk dan sujud. Dalam sholat saja ada rukuk dan sujud. Kemuncak kepada ibadah adalah sholat. Sebab itu perbanyakkan kepada Allah dengan bersujud kepada Allah, dengan sholat. Maka tuan-tuan, ditanya lagi Nabi tentang sifat-sifat orang munafik dan orang-orang mukmin ini bagaimana? Orang-orang munafik, orang-orang mukmin, bila mereka beramal, buat kebaikan dan mereka menangis kepada Allah. Mereka orang-orang munafik, bila mereka buat jahat, masa mereka masih lagi gelak ketawa. Tuan-tuan, cek kita takut. Dan kita takut kepada kita. Kamu tak tahu dosa yang telah kamu lakukan pada masa yang lalu dan pada masa yang akan datang. Duduklah situ saja. Sebab bila datang ke rumah Allah, masjid rumah Allah, lupakan makhluk di luar sana. Di rumah Allah tidak pantas, tidak sopan kita cerita masalah makhluk. Di rumah Allah cerita makhluk. Bila datang ke rumah Allah, cerita cakap perihal Allah. Berhenti cakap perihal makhluk. Anak cucu kah, rumah tangga kah, makan minum, berhenti cakap hal Allah Ta'ala. Duduk di rumah Allah, datang tetamu, tapi duduk sibuk puji yang luar sana. Tuan-tuan, malu main orang, tapi tak nampak tuan rumah. Dia rasa sibuk cerita tentang hadiah dengan orang lain. Tuan rumah ni dia cokok aja. Buat kat rumah aku ni, sembang sama mereka, tak kenal aku tuan rumah. Tuan-tuan, kita main rumah Allah, tidak pantas, tidak layak, tidak sepatutnya kita cakap perihal makhluk sebanyak-banyak. Main di rumah Allah cerita makhluk, duk sibuk sukakan makhluk. Sepatutnya sibuk sukakan Allah. Duk diam-diam berzikir, istighfar. Al-Quran tak sabar usik, tak sabar pegang Al-Quran. Itu muazzam baru masuk awal pegang Al-Quran baca. Tuan-tuan, Allah kita tak nampak atas masa yang telah kita habis. Kata Rasulullah ini orang-orang mukmin, mereka ini suka menyendiri, suka bersendirian. Orang-orang munafik suka beramai-ramai untuk nak cakap, nak ramai-ramai, nak ramai-ramai, berpesta. Itu orang munafik. Kita takut untuk murid neraka malam. Tapi semuanya melampau pada melampau kita pun lagu karaoke yang bukan-bukan, penuhi kenara. Pergi ustaz baca doa, lepas tu pasang lagu yang bukan-bukan. Kita tak nampak perbuatan kita tu ciri-ciri seorang mukmin atau seorang munafik. Kita banyak kita tak suluh diri kita. Orang-orang munafik dia suka keramaian, nak pesta kerana seronok saja. Orang mukmin dia akan menyendiri. Apatah lagi datang rumah Allah, duduk seorang-seorang, ambil duduk juntiang sana, juntiang sini. Al-Quran dia tunggu lama, kita tak pegang pun. Kita tunggu Ramadan baru pegang. Jangan tuan-tuan. Sebab kata Allah, jika perkataanmu elok, dipanggil buruk, engkau betul orang-orang Nabi. Allah Rabbi. Jika lahirmu bagus, sedangkan batinmu buruk. InsyaAllah sebut dalam satu hadis yang lalu, engkau tak ubah dina kubur, yang dia cantik dicat di luarnya lama, dalamnya penuh derita, huru-hara, perkataan indah di luar, tapi hatimu busuk, buruk, dengki, kianat, busuk hati, dengki, tidak nampak, suka nak memainkan orang, suka nak membusukkan nama orang dan sebagainya. Tuan-tuan, hati-hati kita. Kita kena jaga diri kita dengan sifat-sifat mukmin. Bagaimana? Di antara disuruh kita ikat amalan yang mengangkat darjat seseorang itu. Sudah Ustaz, seingat saya ada 7, 8, 9. Pertama, orang yang dikatakan amalan mampu mengangkat darjat seseorang dan memuliakan diri orang itu. Pertama, dia berbanyakkan sedekah. Yang kedua,
dia banyaknya baca Al-Quran. Ketiga, yaitu menghadiri majlis ilmu yang ingat kepada akhirat. Yang keempat, menziarahi orang sakit. Yang kelima, menghubung silaturahim. Yang keenam, dengan kawan orang kaya yang duk asyik cakap dunia saja. Saya jumpa dia di Sembang. Maka dah besar lah, pergi sana pergi sini lah. Itu cuti ke kopi naik flight mana lah, bercerita. Tu orang yang tembok cerita dunia dia. Kalau dia orang kaya tapi kalau orang miskin, jangan cerita apa yang kita nak. Cerita sembang ikut gaya orang miskin tu, sembang rendah diri. Jadi dengan kalau orang kaya yang banyak cakap hal dunia, tuan-tuan, cukup cerita. Bila kita sembang, cakap hai Allah, hai Nabi, hai Rasul, hai sahabat, hai tabi'in. Yang keenam. Yang ketujuh. Pertama, sedekah, Quran, majlis ilmu ingati akhirat, ziarah orang sakit, silaturahim. Yang keenam, dengan kawan kaya yang asyik cakap dunia. Yang ketujuh, yaitu berfikir tentang kesudahan kita ni. Berfikir, kita dah muhasabah diri. Kok mana nasib aku ni ya Allah? Nasib kita mengharap, kita menganungkan diri kita. Ya Allah, tak tahu mana kubur ni nanti bagaimana nasib aku. Akhirat ni bagaimana nasib aku ni, di padang mahsyar bagaimana ni. Yang dahsyatnya pada mahsyar ni bagaimana. Aku duduk kat dunia, aku tak peduli agama. Akhirat nanti pada mahsyar, Allah tak peduli apa-apanya. Selama 30 tahun lamanya. Umur akhirat. Kalau umur dunia 5,000 tahun, 5,000 juta tahun. Allah biar macam tu di padang mahsyar, tak apa Allah peduli apa. Di dunia dia buat tak peduli agama, tak peduli solat. Asar zuhur dia boleh penuh waktu maghrib. Isya, subuh pun tak tahu ke mana. Zuhur asar masing-masing surau kosong. Disibuk semua semain kat rumah. Kita nak semain kat surau masjid. Tuan-tuan, kita tak peduli dengan padang mahsyar, Allah tak peduli dengan kita. Allah biarkan kita selama 30 tahun bersesak-sesak di padang mahsyar, kaki tak mampu diletak tumitnya. Kata Rasulullah, seumpama busur panah yang disusun dalam bekas panah, bersesak-sesak amal yang macam Allah SWT. Makna satu. Saya kena beri kebakaran. Secipat saya. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah SWT. Maka duduk yang ketujuh, orang yang sentiasa bermuhasabah, mengenal berfikir kesudahan nasibnya macam mana. Ini kita rasa selesa. Yang ke-8, orang yang diam dan tidak banyak berbicara. Tuan-tuan, banyak cakap, banyak sembang. Allah pesan kepada kita supaya kita ni jangan banyak bercakap, hal yang penting sahaja. Dan yang ke-9, yaitu tawadhu. Kemuncak dari semua amalan, yang pertama sampai ke-8, yang ke-9 itulah tawadhu, mengenal diri, tawadhu pada Al-Qurannya, tawadhu pada sedekahnya, segala katanya Allah tadi. Tawadhu itu adalah kunci. Isbir wa tawadhu, kata Allah, arba'aka sabar dan tawadhu. Kau angkat derajat kamu. Tawadhu kepada Rahman, hati-hati kita. Allah SWT. Jika lahirmu bagus sedangkan batinmu buruk, engkau termasuk orang-orang yang binasa. Itu kita dalam hati kita tidak boleh. Kalau ada sebesar zarah pun sifat ujub, dengki, kianat, besar diri, maka neraka ulang yazid dan mizan. Orang yang merasa telah menipu Allah, tapi sebenarnya Allah lah yang menipu daya dia. Lagi alasan menangguh untuk tak beramal, untuk dia beritahu sebuah itu sebuah ini. Bila nak berubah, bila nak amal, bila nak beramal, bila nak buat sunnah ni, saya segar lah. Bila nak buat amal sunnah, kata cinta Rasulullah, cinta Nabi, tapi sunnah tak mau beramal. Bila nak beramal, tunggu. Bila nak bertaubat, tunggu. Bila nak tegak Islam, tunggu. Bila nak laksana hudud, tunggu. Tuan-tuan, dia sedang menipu diri dia. Dia bukan menipu Allah, ingat Allah, tapi Allah lah yang menipu daya dia. Tuan-tuan yang mulia, kita telah pun mumpah macam pedak, duk topak-topak je, bagi cantik, tapi buruk. Mereka tidak menipu daya kecuali diri
masyarakat nanti. Saya ingin petik daripada surah Al-Haqqah untuk tuan-tuan ambil iktibar, ingat sebanyak-banyaknya untuk tuan-tuan dengar. Bagaimana Allah berfirman pada surah Al-Haqqah tentang pada hari para masyarakat nanti, masa itu baru kita tahu. Sebab itu harus dibawa, kena bawa selalu untuk kita ingat kepada Allah melalui ayat Al-Quran. Di mana Allah Ta'ala Bismillahirrahmanirrahim, yauma idzin tu'raduna la takhfa minkum khafiyah. Pada hari itu kamu semua dihadapkan untuk dihitungkan amalan, tak ada satu pun yang tersembunyi kepada Allah dari perkara-perkara kamu yang tersembunyi. Nak tipu Allah dan sorok tak boleh dah masa itu. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminih fa yaqulu ha'umqra'u kitabiyah. Maka sesiapa yang diberikan kitab amalnya dengan tangan kanannya, maka dia berkata dengan sukacita kepada sesiapa yang ada di sisinya, nah, bacalah kamu akan kitab amalku. Yang kita dapat surat temuruga, dapat result putusan cemerlang, tunjuk kat orang hantar, ambil baca, tengok result aku ni. Seronok bangganya. Di akhir hayat dapat keputusan amal, kita akan tunjuk ke orang supaya orang tengok buku kita. Seronok gembira. Tuan-tuan, kita gembira tunjuk hantar. Ni buku catatan amalku, tengok. Inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah. Sesungguhnya aku telah mengetahui dengan yakin bahawa aku akan menghadapi hitungan amalku yang pada hari yang ditentukan. Jadi bagi orang yang yakin yang dia akan dihitung akan amalannya, fahuwa fi 'aishatin radiyah, maka dengan itu tinggallah dia dalam kehidupan yang senang, enak lagi memuaskan, fi jannatin 'aliyah, dalam surga yang tinggi darjatnya. Tuan-tuan, dan Allah berfirman, Qutufuha daniyah, buah-buahnya dekat untuk dipetik. Nak makan buah qutuh, kita petik saja. Kulu wasrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Masing-masing dipersilakan menikmatinya dengan dikatakan, makanlah, minumlah kamu makanan dan minuman sebagai nikmat yang lazat, yang baik kesudahannya, dengan sebab amal-amal soleh yang telah kamu kerjakan pada masa lalu di dunia. Wa amma man utiya kitabahu bi shimali fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiyah. Adapun orang yang diberikan kitab amal dengan tangan kirinya, maka dia berkata dengan sesalnya, alangkah baiknya kalau aku tak diberi kitab amalku, tak bagi, tak apa, tak payah bagilah. Masa itu kita tak mau terima. Alangkah baik kalau aku tak diberi kitab amalku. Tuan-tuan, kita mau sorok dengan ke mana, ke kanan, tangan kiri kita pusing kau ni, tak mau bagi apa, dia cari juga. Macam handphone kita lah, aku tak mana, aku mesej pun masuk, tak hidup bohong lah. Bunyi handphone tak apa, tak tutup. Contoh tu handphone tu mesej bunyi tu, dia sampai kepada dunia pun nampak bukti akhirat. Kita tak mampu sorok tangan kiri ke mana pun, kok main bunyi, dia cari juga tangan kiri untuk diberikan buku catatan. Walam adri ma hisabiyah, dan aku tak dapat mengetahui hitungan amalku. Dia tak dapat hitung amal dia. Hitung ke mana? Tak tahu nak hitung amalnya. Macam mana ni kau mana amal aku ni? Macam kita kata dapat result perpesaan, pun tak ada. Pasal pun tak ada ikut mana aku hitungan ikut mana macam hitungan ini. Tuan-tuan, itu karunia aku bawa aku ke mana? Aku ada rumah aku, zikir aku pun tak ada ke mana ni. Tuan-tuan, masa itu, ya laitaha kanatil qadiyah, alangkah baiknya kalau kematian di dunia dahulu menjadi kematian pemutus, kesudahanku tak dibangkit lagi. Kalau dunia kita mati terus, tak payah bangkit di hari akhirat dan sunnah. Masa itu semua akan kata macam Allahumma sholli ala Muhammad. Tuan-tuan yang diberikan Allah, ma aghna anni maliyah, harta kekayaanku tak dapat menolongku sedikit pun. Habis tuan-tuan, harta tak mampu tolong kita. Yang mampu tolong kita harta yang kita sedekahkan. Kalau kita tak guna harta untuk bersedekah, harta itu jadi pemusnah kepada kita, akan azab kita semula.
halaka anni sultaniya, kuat kuasaku dan hujah-hujahku nak bela diri telah binasa dan hilang lenyap dariku. Allah sebutkan hadis kursi, wahai hamba, wahai manusia, kamu bersabar untuk tak buat maksiat di dunia ini lebih baik daripada kamu bersabar hari akhirat nanti untuk berdialatan kepada aku, untuk menentangku. Sabab dunia ni tak buat maksiat, sabab nak beramal lebih baik. Allahumma sholli ala Muhammad. Tuan-tuan, teman kita dah berumur, sebab akhir zaman ini kematian yang datang kepada kita secara mengejut tengah-tengah sihat akan boleh pergi meninggalkan kita. Betul tuan-tuan, kena bersedia setiap masa. Pada masa itu tuan-tuan tak mampu bagi hujah alasan lagi kepada Allah Ta'ala. Khudhu faqullu, lalu diperintahkan malaikat penjaga neraka, khudhu, tangkap depan, tangkap orang yang berdosa, faqullu, ikat, belenggu, ikat mereka ni. Jangan kita ada tepung ayam, tangkap, ikat. Tuan-tuan, sembelih saja. Allah Ta'ala perintah malaikat, bila kita akan lari ke neraka, mereka yang di neraka itu akan coba lari, khudhu, tangkap. Allah Rabbi, tuan-tuan bayangkan, tangkap lagu mana, macam mana? Tuan-tuan dengar. Allah Rabbi. Faqullu, belenggulah dia. Summal jahima sallu, kemudian bakarlah dia dalam neraka jahanam. Tangkap, hantar di neraka jahanam. Summa fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an fasluquh. Selain itu masukkanlah dia dalam lingkaran rantai besi yang ukuran panjangnya 70 hasta. Rantai besi akan diikat, dililit, yang mana rantai itu berapa puluh ribu malaikat akan usung rantai itu. Satu rantai dari tidak api neraka punya besar melilit badannya. Tuan-tuan, Allah Rabbi Karim, kita nak bangun tinggalkan kain selimut kita, rasa macam pantai kita. Allah nak lepas kain selimut kita, nak lepaskan pantai kita. Allah beratnya. Tuan-tuan, innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Sesungguhnya dia dahulu tidak beramal, tidak beriman kepada Allah yang Maha Besar. Tuan-tuan, jika kita tengok ayat ini, kita suluh orang, suluh kita. Kalau dia suluh orang, itu namanya dia belum tahu apa, dia bongkak, dia ujub, dia bangga diri dia. Dia rasa dia baik daripada orang lain. Jangan tuan-tuan. Kita suluh orang, suluh orang, jangan suluh buat kita, suluh diri kita. Yang suluh orang, kita suluh orang tu baca orang tu, pokok tu pemimpin tu, jangan. Suluh kita supaya kita sedar. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, dan dia juga tidak mengelakkan dirinya dan orang lain memberi makan dan berhak diterima oleh orang miskin. Dia pula tak ajar orang untuk buat baik, buat amal. Dia memilih-milih untuk beri kepada orang miskin. Dia berkasta-kasta, berpuah-puah baru dia tolong. Kita nak beramal, nak bagi bantu ke orang miskin, jangan tengok tahu orang yang kalah, biar bagi kerana lillahi ta'ala. Bukan kita sebab bagi biar sebuah esok, bulan depan, musim depan mengundi dia pangkah kita. Jangan bagi lillahi ta'ala. Bukan sebab dia kita bagi kerana semata-mata kita harap dia pangkah kita, dia sekong kita. Kita buat kerana Allah, beramal lillah ta'ala. Maka Allah Maha tahu, tak perlu ajar Allah. Allah Maha tahu. Bila kita buat haji undi, bulan tapi bila kita undi lepas pangkah kita kata yang akhlak mesti depan nak tolong saya, tak tolonglah. Binasa amal kita. Kita buat kerana Allah, bukan kerana sebab atas sebab selain daripada Allah. Letak Allah. Asal saya surah Agung lepas nutup ucapan pendengar, saya kata tuan-tuan, bila datang tuntutan kehendak hati dengan kehendak Allah, dahulukan kehendak Allah Ta'ala. Saya kata semayang syarat mayasak kelima, keenam, syarat ketiga setengah buat semayang Allah. Jangan bila azan kita berhenti, habis azan kita sambung balik aktiviti kita sebagainya. Itu semayang asal
masing-masing seorang-seorang semayang. Support je. Jangan tuan-tuan, jangan bekerja macam tu. Sebab itu kita kena letakkan kita ni orang yang bela agama. Berjamaah itu nombor satu. Bekas tak untuk masing-masing balik, semayang seorang-seorang. Ini berlaku dalam masyarakat. Dan masyarakat mana-mana tempat dan sebagainya. Jaga, letak set time supaya kita semayang jemaah ramai. Jangan hanya semayang jemaah tu maghrib. Bila kita buat siang hari, lohor waktu kita tak ambil kisah. Kena jaga semua. Maksud kita buat korban azan hingga esok lembu tu semayang ramai-ramai. Tinggal saat dia orang semayang lembu tu dia semayang seorang-seorang. Jangan. Kita telah letakkan keutamaan pada tempat yang tidak kenanya. Sedangkan solat itu wajib dituntut. Semayang jemaah itu sunnah Nabi yang terbesar yang Nabi tak pernah tinggal sampai Nabi wafat. Itu semayang jemaah, semayang berjemaah. Hadirin dimana Allah Ta'ala. Dan Allah sebut lagi dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, "Falaisa lahum al-yawma hauna hamim." Maka pada hari ini tak ada baginya seorang pun daripada kaum kerabat serta sahabat anda yang boleh tolong dia. Allah Rabbi. Maka apa yang berlaku? Wala ta'am illa min ghislin. Dan tak ada makanan baginya melainkan air danur. Tak ada minuman melainkan air danur yang dia akan diberikan layanan oleh Allah dalam neraka. Hadir-hadir yang dimuliakan Allah Ta'ala. Allah berfirman kepada kita dalam hadis kursi ini, wahai sekalian manusia, tak masuk surga melainkan orang yang tawaduk terhadap kebesaranku. Atau Allah sebut dalam satu hadis kursi, sesungguhnya aku terima solat orang-orang yang solat dengan khusyuk dan tawaduk atas merasai kebesaranku. Semayang merasai kebesaran Allah. Semayang dengan rasa tentang zat kebesaran Allah Ta'ala. Dengan semayang tak rasa apa pun. Sebab tu dalam hakikat makna solat dari sudut hakikat, solat itu artinya merasai kebesaran Allah, rasa kegerunan kepada Allah dan kehinaan kepada Allah dan cinta kepada Allah. Bukan memenuhi rukun solat semata-mata. Pada rukun syarat, solat itu sah itu rukun. Tapi kita nak ambil solat yang paling terpuji pada sudut hakikat, solatnya dengan penuh hati yang bersyukur kepada Allah dan takut kepada Allah. Rasa kebesaran Allah. Tuan-tuan, kebesaran Allah Ta'ala. Allazi khalaqa sab'a samawati tibaqa. Allah yang mencipta langit yang 7 lapis, yang berlapis-lapis ini. Tuan-tuan, sesungguhnya untuk terbentuknya satu galaksi yang sebesar dikatakan Bima Sakti ini memerlukan berjuta-juta bintang untuk terbentuknya satu galaksi Bima Sakti. Microwave yang kita bumi duduk dalamnya, matahari dalamnya, planet Mars Pluto dalam Bima Sakti. Luas Bima Sakti itu baru satu Bima Sakti. Luas galaksi 100,000 tahun cahaya. Daripada hujung ni nak ke hujung ni ambil masa 100,000 tahun cahaya. Luasnya satu galaksi. Alam ini dalam kajian mengatakan 43,000 galaksi. Tapi sebenarnya beribu juta zillion galaksi. Dan atas galaksi yang zillion galaksi ini baru terbentuk satu kluster. Terbentuk satu kluster baru terbentuknya super kluster. Atas super kluster baru adanya alam jagat raya, langit yang besar yang masih belum cecah langit yang pertama lagi itu. Luasnya alam Allah. Bumi duduk ke mana, kita duduk ke mana, kecilnya kita di sisi Allah. Bumi ini sebesar titik bom tak ada. Bagi Allah Ta'ala bumi ini nanti tak ada apa-apa. Tapi tuan-tuan, Allah pandang hambanya yang beriman. Berarti bila hambanya tunduk kepada Allah, bila solat dia sujud kepada Allah, Allah cinta hamba ini kerana dia sadar Allah Maha Besar, Allah Maha Kaya, Allah Maha Agung. Sebab tu dia solat kerana dia kenal Allah. Dia solat dan solat di atas solat bertambah-tambah solat. Ini baru solat bakar Aisyah, habis salam baru balik. Nak buat rakaat sunat ba'diyah kita rasa berat, tak nampak untuk sujud lagi kepada Allah. Solat wajib tu hutang kita dengan Allah. Tapi kita
rahmatullah anhu kalian Allah ni memiliki umpama seperti beribu anak tangga. Aku ni kata saya ni baru nampak anak tangga yang pertama, tapi tak sampai dari anak tangga itu, sedangkan umur saya telah 80 tahun, kata dia. Maknanya ilmu ma'rifatullah ni nak kenal Allah ni luas. Kita banyak mana tak boleh kenalnya. Kalau kita kenal Allah, tuan-tuan, beza. Nak singgah duduk minum kedai kopi sejauh lah, tak mau singgah dah. Beza. Nak duduk main sembang, duduk nepoh, duduk senang bakal sembangkan kawan kita. Beza. Nak buka WhatsApp pun tak ada nak. Main nak zikir balik rumah, nak sembang buruk pun tak ada nak. Dan teriak, lagu amal baik dia teriak. Itu orang mukmin, kenal Allah. Itu tuan-tuan, kita ini dah sebenar kita kenal Allah. Itu kita masih belum benar-benar untuk kenal Allah dengan sebenar-benarnya. Sampai hatta Uwais Al-Qarni sendiri pun, Uwais Al-Qarni rahimahullah ta'ala, saya sebut dahulu, dalam doa beliau, dia doa kepada Allah supaya ya Allah berikan kepada aku, masuk dalam hatiku sifat gerunku takut kepadamu ya Allah. Nah, dan kita minta macam tu, ya Allah kurniakan kepada hatiku sifat takut kepadamu, gerunku kepadamu. Kita masih, sebab tu dikatakan orang munafik bila dia bawa jalan dia masih ketawa. Takut apakah kita termasuk di kalangan itu? Tak nampak lagi fasa sono. Nak sono saja. Tuan-tuan, hati-hati. Hati-hati. Gelap tu pada jaga. Jangan asyik habis masa kepada yang sia-sia. Waste manusia tak masuk surga melainkan orang yang tahu ada kebesaranmu. Waktu kita solat, bila orang tunduk sujud ni tanda dia sedar kebesaran Allah. Bila dia solat dengan tawaduk, ditunduk kepada Allah, kebesaran Allah, diterayap. Benar-benar Uwais Al-Qarni, bila mana Amir bin Qais, ketika mana dia ini bila sembahyang Isya di balik rumah dia akan makan roti sikit, dia tidur asar, dia akan bangun solat sampai subuh, dia bangun sahur pergi masjid. Dan dia solat sehingga buka kaki. Kata isteri dia, wahai suamiku, kenapa kamu tak tidur? Orang lain hina juga, kenapa tak main tidur? Jawab Amir bin Qais radhiyallahu anhu, wahai isteriku, tahukah kamu api neraka telah menyala dan azab api neraka itu menyebabkan aku tak boleh hina, tak boleh tidur lagi dah. Kita tuan-tuan boleh abang pakai nak semua. Tuan-tuan, kalau saya ni saya katakan ambil kain tutup muka tuan-tuan. Malu kita, malu. Nak mesej abang cerita malu tuan-tuan. Itu tuan-tuan kena muhasabah. Yang kita banyak habis bercakap-cakap buang masa, banyak buang masa. Urut WhatsApp ni bukan kebaikan tu sikit, urut tu banyak, saya embang, buang masa banyak. Hati-hati tuan-tuan. Kenapa grup WhatsApp keluarga, adik-beradik ni? Cerita macam-macam. Dia tak tahu, pelukung, okey. Kan, sembang, terima tuan-tuan. Kata Allah kita suka. Dan orang-orang yang menghabis hari-harinya dengan mengingatiku, dia mengekang nafsunya daripada keinginan-keinginannya semata-mata kerana aku. Sesungguhnya akulah yang akan menampung orang yang berkelana. Allah akan jaga kita. Orang yang penyantun kepada orang yang fakir, penyantun kepada orang yang fakir tetap memulia pada yatim. Allah terima amalan orang yang solat dengan khusyuk, merasai kebesaran Allah. Allah terima amalan daripada orang yang lidahnya tak dipanjangkan untuk fitnah, untuk kata-kata. Allah terima ibadat orang yang sentiasa tolong orang miskin. Allah terima ibadat orang-orang yang bantu anak yatim, kemenangan ibu-ibu tunggal atau penjaga-jaga. Orang-orang ini Allah terima amalan mereka. Mereka umpama cahaya, kata Allah Ta'ala di kursi. Dan seseorang aku ini macam ayah yang amat penyayang baginya. Allah buat perumpamaan. Aku ini macam ayah dengan anak, jaga sayang, pupuk. Ataupun seseorang seperti suami yang lemah lembut bagi para janda. Allah Ta'ala punya tawak. Allah Ta'ala maha terpujinya Allah. Allah tunjukkan sikap Allah untuk Allah cuba tunjuk begitu untuk ajak kita. Allah boleh pernah jadi macam tu kepada kita. Allah
kisah aku lebih-lebih. Ya lah sebab aku tak ambil kisah, aku ambil kisah lah. Aku dapat pahala kat aku. Kalau tak dapat pahala, dapat dia. Taklah tuan-tuan contoh. Tak maklum dia yang mahal lepas dia pergi ke lepas. Yang mahal lepas. Batuk pun kokeh, batuk pun tak habis. Pun ada hati. Tak ada bawa nak pergi semalam. Tapi tuan-tuan, betapa Allah sendiri tahu apa tunjuk kepada kita. Sikap Allah yang begitu tunjuk kepada kita untuk ajak kita supaya kita menghendaki diri. Aku mau macam ayah yang penyayang, suami yang penyayang, subhanallah. Sebab itu Allah sebut kepada kita dalam hadis kursi, innani ana ar-Rahman wa hadza ar-Rahim, kata Allah Taala. Aku adalah Ar-Rahman, Maha Penyayang, wa hadza ar-Rahim. Ila hadis Ar-Rahman. Aku Ar-Rahman, ini adalah nama daripada potongan namaku. Ar-Rahim, Rasulullah menghubungkan Ar-Rahim, aku akan menghubungkannya. Rasulullah memutuskan Ar-Rahim, aku akan memutuskannya. Tuan-tuan, sebab itu menghubung silaturahim, memaafkan. Dengan kita cepat untuk mencela, cepat nak buruk sangka, hati-hati. Yang kita suka nak memaafkan orang lain, hati-hati tuan-tuan. Bukan kita ini dalam budaya kita nak jadi macam orang-orang yang tak faham agama. Sikit-sikit kita nak sumpah, sikit-sikit nak sumpah. Allah bagi mai berdamai lagi mulia. Sebab apa? Di hari akhirat nanti bila mana dua hamba yang sedang berdialog meminta-minta kepada salah seorang hamba yang beramal soleh, wahai Tuhan, amalan kamu banyak, bagi aku sikit, maafkan kesalahan aku selama aku hidup dunia dengan kamu. Kata orang yang banyak amalan ini, tak boleh. Kata amalan orang yang sikit amalan ini, wahai Tuhan tolong aku, kamu yang banyak pahala, aku sikit pahala, aku dosa padamu, kamu maafkan aku, tak boleh. Enggak, Allah Ta'ala kata kepada mereka, kamu angkat kepalamu, tengok di depan. Mereka bila mereka angkat panggung kepala, nampak di hadapan syurga yang sangat cantik indah. Untuk siapakah syurga ini, wahai Allah? Jawab Allah Ta'ala, untuk mereka yang bersedia untuk menjual dirinya kepada aku. Siapakah dia, wahai Allah, yang ingin menjual dirinya kepadamu? Iaitu mereka yang bersedia untuk memaafkan saudaranya. Allah Rabbi. Maka dia kata, kalau gitu saya maafkan. Okey, saya maafkan. Tuan-tuan, punya sayangnya Allah kepada kita. Maka kalau di dunia dia dah maaf sia-sia, sangat mulia dia. Akhirat nanti Allah cuma tunggu tafatul, sila maksud tafatul. Allah dengan kita di akhirat baru dah selesai, jangan. Di dunia ni kita maafkan. Kalau dia dah sampai mati, dia tak dapat bayar hutang kita, maafkan dia lah. Yang kita kata aku tak halal sampai akhirat, itu sombong kita. Jangan. Dengan tuan-tuan, dan sifat mulia, maafkan dia kesalahan atas yang kita berlaku kegaduhan, kalian kita maafkan. Siapa yang memiliki sifat seperti ini, sifat tadi, maka aku telah menyautinya, aku terima dia. Sifat pernah diri tadi, sifat akhlak terpuji tadi. Itu Nabi bersabda, yang saya sebut dah 3-4 kali tempat lain. Saya tunggu saja masjid lama-lama. Kita tak panggil lah bagaimana? Panggil, Ustaz, sibuk. Kebetulan waktu saya tu ada kuliah. Sebab saya dengan tuan-tuan, saya tidak tetap. Saya cuma sebagai reserve pemain sepadan. Yang pemain utama di punya striker tak main, saya ganti saya. Kalau boleh skor cukup lah, tak masuk jenis skor. Allah Rabbi, saya doa tuan-tuan. Maknanya tak apa, saya boleh datang. Bila saya kosong, putar malam kosong. Tadi di attack, kuliah Jumaat di attack. Tu khutbah Jumaat di attack. Betul lepas pukul 3 kuliah untuk staf di attack. Di malam ni musim sini. Di balik tadi cuma boleh ini macam tu saja. Allah SWT segera. Pada penayaan, akulah buah kosong dah. Minyak kosong dah tadi dah. Minyak cukup. Allah SWT tuan. Tapi bila Tuan Haji Saleh kuat tu, saya dah syarati. Saya nak main tak main. Tapi bila dengan Tuan Haji Saleh kuat, dia sebut masjid lama, saya kata saya kena main. Sebab apa? Saya rindu. Tapi ada seorang tak ada. Yang sepuluh pantian, nama Tuan Haji lah. Pantian, tempat Tuan duduk siapa dia? Seorang lagi tak main, tak ada. Siapa lagi Tuan? Ada tak? Tak ada lagi. Siapa nama Tuan Haji kita ni kepitian lah? Apa nama Allah SWT? Tak ada. Biasa dia
Yazri. Mana dia? Masuk. Masuk. Habis main masuk. Masuk. Tamat. Oh, sampai. Dari. Sudah seperti tuan-tuan sudah apa-apa pun telefon saya dia nelfon saya. Mana di sana? Nah, begitu apa-apa yang berlaku kat seorang kita jemaah yang dunia nelfon saya. Nah, jadi saya pun rasa tergila. Saya tanya tu, sampai dia tak mai. Segala. Allah saya rindu dia. Nah, juga mentor kita kan. InsyaAllah kan tuan kan. Saya pun lagi seorang nampak tuan kita ni. Nasib hari ni ada. Saya berusaha hati dah. Itu sakit lama. Apa nama tuan kita ni? Ha? Cikgu Ali. Allah sampai mana bisa kita. Tuan-tuan yang sekali lagi Nabi. Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Taala sekalian, maka Nabi bersabda, kalau Rasulullah SAW, "At-tashalu ma yud'u ila nasal jannah, at-taqwa wa husnul khuluq." Ramai yang manusia masuk ke surga Allah kerana pertama takwa. Yang kedua, wa husnul khuluq, akhlak yang baik. Nabi bersabda lagi, kalau Rasulullah SAW, "Akmalul mu'minin imanan." Orang mukmin yang paling sempurna imannya. Ahsanuhum khuluqan, yang paling baik akhlaknya. Sama kita punya rahmi, orang tua, rahmi, jangan. Jadi mereka sini siapa yang baik-baik saja, siapa yang tidak baik. Maka insya-Allah semua mengamalkan tuan-tuan. Maka di sini berasa ada sifat memiliki sifat-sifat tadi. Kata Allah, aku telah menyahuti dia, aku terima dia. Apabila ia berdoa dan mohon sesuatu, aku kenalkan, dan apabila dia minta sesuatu, aku berikan permintaannya. Allah SWT. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan Allah Taala, insya-Allah sesungguhnya pada surah Al-Haqqah ini masih ada banyak perkara lagi untuk saya sebut. Saya simpan pada masa yang lain. Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Taala sekalian, beramal kepada Allah dengan sebenar-benarnya, dan bukalah pintu hati kita, minta doa kepada Allah Subhanahu wa taala kita kepahaman agama yang sebenar-benar, agama sebenar-benar ilmu yang hak yang benar, supaya kita tidak menjadi orang-orang yang tersasar dengan suasana sekarang macam-macam ayat pahaman yang sebenarnya kita jadi keliru. Minta Allah bantu kita, tunjuki kepada kita yang benar, ihdinas siratal mustaqim. Takut nanti bergaduh tentang perkara yang ditegur, dinasihati, tapi masih lagi tidak mau menerima. Maka kita minta Allah pelihara kita. InsyaAllah minta maaf. Wallahu a'lam. Astaghfirullahalazim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa sallim tabaraka wa ta'ala wa sallallahu ala rasulillahi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Subhanallahil 'azim wa bihamdihi wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanallahil 'azim wa bihamdihi wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanallahil 'azim wa bihamdihi wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma hdina min 'indika, Allahumma hdina min 'indika, Allahumma hdina min 'indika, wa aqdi 'alaina min fadlika, wa aqdi 'alaina min fadlika, wa aqdi 'alaina min fadlika, wa anshur 'alaina min rahmatika, wa anshur 'alaina min rahmatika, wa anshur 'alaina min rahmatika, wa anzil 'alaina min barakatika, wa anzil 'alaina min barakatika, wa anzil 'alaina min barakatika. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi